Untuk melakukan. Weh, baik siap cameraman. Baik siap view kamera macam ni. Weh, serius. Serius aku cakap. Mantap weh. Sudah akhir itu yang dimahu. Assalamualaikum geng. Memandangkan saingan Liga Malaysia kita hampir saja bermula pada bulan hadapan, memang dah tak sabarlah. So sekarang ni banyak pasukan-pasukan tengah buat persiapan pre-season. So untuk video pada kali ni, jom kita tengok game empat penjuru. Siapa menang angkat piala geng. Aku nak layan game di antara pasukan Terengganu bertemu dengan pasukan Penang, di mana pasukan Terengganu menang dengan jaringan 1-0. Tanpa melengahkan masa lagi, jom kita layan. Let's go. Lain macam dia punya view kamera. Selamat datang ke Stadium Sultan Mizan Zainabidin bagi menyaksikan pertemuan di antara TFC bertemu dengan pasukan Penang geng. Game 4 penjuru. Lain macam kamera. Dia punya view tu lain macam kan. Ui, baik. Serius bro. Smart gila. Korang boleh tengok macam ni Dah macam main game tu. Lagu negara aku berkumandang geng. 2-1 kepada pasukan Selangor 2 dan Angkrah. Ini kalau view kamera macam ni dekat saingan Liga Malaysia kita, smart weh. Mantap lah. Ini baru friendly match geng. Apakah akan berhasil bermula di pramusim Agar Bom Performance Cup 2024 dimulakan oleh pasukan Terengganu. Agak panjang dia punya highlight dekat sini. 11 minit geng. So dekat sini mungkin banyak akan ditunjukkan serangan-serangan gameplay di antara kedua-dua pasukan geng. Mantap. Syafiq Afifi geng. Juga miliki pemain-pemain. Iva Mahmud cedera. Weh, baik siap cameraman. Baik siap view kamera macam ni. Weh, serius. Serius aku cakap. Mantap weh. Sudah akhir itu yang dimahukan. Ulamak. Tumbukan daripada Syafiq. Daripada. Aku minat gila ni. Pemain import Ganu yang baru ni. Nasib baik dia punya game tak macam pusik season lepas tau. Ini betul-betul barang jadi ni geng. Maril Pitch. Itu hari lawan dengan Negeri Sembilan. Dia punya bola apa memang mantap lah. Pergi meroket. Kali ni dia try geng. Gamatkan seketika akhir. Kaki shooting Mamat ni. Hantaran. Kaki shooting Mamat ni. Lain macam lah. Serius lain macam geng. TFC play gila man. Kau boleh tengok kalau bola tu masuk tu memang mantap lah. Maril Pitch. Daripada Croatia Bagaimana Safawi. Pawi pula Mat. Mendapatkan rakan sebentar tadi. Tu Penang menyerang pula. Siapa tu? Al-Hafiz Baik. Gila Mat. Cantik Mat. Sekali lagi tangkap. Smart lorongan bola macam tu orang kata celah-celah pemain. Tapi sayang pasukan Terengganu Syarul Nizam. Larian yang dibuka oleh Fairuz Zakaria. Bila nak dapat collab lagi Syarul Nizam ni untuk skuad Harimau Malaya. Al-Hafiz Harun. Itu hari dapat collab, dia dekat laut pula. Langsung dah tak dapat collab geng. Peluang untuk pasukan Penang tadi. Tu dia Penang datang lagi geng. Cuba mendapatkan lama tadi kan. Dan di hadapan gawang itu yang mengelirukan. Minit 36 masih 0-0 lagi. Siapakah yang akan dicari Suhaimi? Time untuk Penang pula. Kembali kepada Kaya Azin hantar ke Penang datang lagi Mat. Daripada sebelah kanan. Hantaran lintang daripada Fairuz. Siapa pemain import baru Penang nombor 9? Aku itu hari ada update pasal pasukan Penang. Tapi sampai pemain import belum ada lagi masa tu. Aku tak ada update lagi. Aku pun tak sempat check lagi pemain-pemain import untuk pasukan Penang kan. Baru-baru ni Syamil Kuti loan daripada JDT. Mantap. Cantik lah bola dia. Tu dia Akhir Rashid kan. Baik. Itu dia sepakan percuma. Akhir Rashid dia punya function macam ni lah kan. Silap kau tackle dalam kotak. Memang penalti ya dapat. Marin Pilch sekali lagi. Marin Pilch geng. Siapa ada lagi dekat tengah? Marin Pilch dia bergabung dengan siapa dekat bahagian tengah?
Kat sini aku nampak Manuel Ott dengan Nurilo ke? Ini memang barang jadi ya, bukan scam lah geng. Serius cakap. Wahai Suhaimi Hussein. Dalam cubaan melemaskan beliau sebentar tadi. Nak tahu rahsia untuk memastikan nafas kami kita layan iklan dulu kejap kan. Nasib baik comel kan. Nasib baik comel lah awet tu. Oh. Dari sahur ke iftar. Iklan ubat gigi tadi. Bagaimana gerakan yang melemaskan Suhaimi Hussein. Hampir-hampir lemas eh Suhaimi Hussein. Alif Zakaria. Ujung-ujung minit untuk permainan Safawi. Separuh masa pertama weh. Safawi Rashid. Step over daripada Safawi. Come on Safawi. Safawi. Baiklah angle camera. Clearance yang dilakukan. Angle camera tu baik. Serius aku cakap. Safawi. MFL kena buat ni macam ni. Saingan Liga Malaysia kita. Siapa ni? Astro. Lencung ke dalam pula. Astro ada buat tapi game tertentu ke? Jadi tamat separuh masa pertama 0-0 geng. Yang boleh diberikan pujian kepada pasukan. Aku minat gila baju TFC ni. Yang ni warna hitam macam ni. Corak-corak macam tu. Masa kedua untuk aksi-aksi yang lebih menarik. Oh Nurilo pun ada Kembali di separuh masa kedua. Banyak peluang kedua-dua pasukan. Tapi masing-masing tak dapat nak convert dengan jaringan geng. Di separuh masa pertama kita melihat bagaimana Terengganu yang daripada friendly match macam ni lah dia orang kena cari balik kena cari balik pula kena cari lah chemistry nanti liga dah start harap combination pemain tu berhasil lah ramai juga yang datang ini final ni kalau Ganu masuk final ni kan confirm full house ni silap-silap boleh full house ni. Dihantar ke Fafos untuk mencari Richmond Angkrah. Richmond Angkrah, geng. Oh, baiklah. Baiklah. Baik punya blocking lah. Siapa? Ismail Akinadi kat depan tu. Lihat bagaimana gerakan awal berjaya mendapatkan Richmond sepakan terus. Dan tandukan daripada Rodrigo Diaz. Ismail Akinadi dengan siapa lagi seorang kat situ? Dinafikan di hadapan gawang. Angkrah. Pemain import daripada Selangor loan pergi Penang. Syami Kuti ada main tak? Untuk Faris. Oh ada. Ada tak? Wih baik. Alamak. Ditadah kepala Mat. Bahaya tu Mat. Menggunakan kepala daripada Khairul Azin. Manuel Ott. Tidak mahu gawang mereka dibolosi. Wih baiklah. 1-2 daripada pasukan Penang. Penang counter kan? Yakinkan daripada mereka asakan. Nurilo kan. Sepakan percuma diberikan. Nurilo Tok Tasinov mengatakan itu tackle. Nurilo. Bagi aku midfield Terengganu dah baik lah. Baik gila lah. Cuma dekat bahagian depan tu aku rasa mungkin nak kena tajam lagi geng. Ini belum orang kata apa Ivan Mahmud sihat ni. Kena Ivan Mahmud sihat, dia letak dua striker kat depan. Nick Akif. Dia letak dua striker kat depan, Ismail dengan Ivan Mahmud. Ui, padu kan? Manuel Ott. Nampak seperti meyakinkan mencari Ismail. Alamak, Ismail. Ataupun Shamir Kutiaba. Shamir Kutiaba ada. Ui, lain macam dia punya bola. Dia perlu berhadapan dengan dua garisan pemain. Nurilo Tok Tasinov. Dan seterusnya Steen Vorden dan juga dia akhir Rashid kan. Nizam. Faris Rifqi terbias. Ismail. Dalam perlawanan pre-season banyak dia score Aku ada baca komen ada yang cakap dia destroy. Pemusnah geng. 98 minit. Akhirnya TFC penyokong. Membuka jaringan geng di minit ke 68. Wih smartlah view macam ni. Hey, dah macam main game. Serius aku cakap. View macam ni geng. Sultan Nizam Zainal Abidin. Ada yang bawa cameraman, ada yang bawa kamera kat ni. Jalan. Smart. Akan satu tuah
untuk Ismail Akinade. Tu banyak pertukaran, pertukaran beramai-ramai nampaknya. Ui, smart lah, serius lah, smart lah. Selang sehari pada 19 Baik ya. Akan menentang untuk menunjukkan aksi sebenar mereka. Syami ke tengah pijak daripada Terengganu. Kini satu lagi hantaran kepada Syamir untuk Rodrigo. Wui. Ya nyaris weh. Akram Mahinan. Eh, Akram Mahinan alright ke tak alright eh? Fans-fans Terengganu yang layan game. Semalam aku layan game, game dia tertindih dengan game Malaysia. Malaysia bawah 23 tahun kan? Tak dapat nak layan game Terengganu dengan Penang. Aha, jap. Ah, kau nampak tak orang yang kat bawah ni? Ah, yang aku cakap bawa kamera. Ah, orang tu lah tu. Yang nampak view. Eh, smart. Baik ah. Baik, kamera apa dia pakai? Ha, ni. Ha, kamera. Nampak orang tu tadi ya, record tu. Ha, ni. Ha, ni. 5 minit masa tambahan, geng. Weh, smart. Smooth habis, geng. Arif akan mengambil tugasan. Rakan-rakan MFL, aku harap-harap cameraman tu korang angkat lah. Korang angkat lah, bawa untuk kat Liga Malaysia kita. Smart tu. Satu hantaran berkualiti daripada Nick Sharif. Hmm. Kepada Hairi Hakim, hantaran terus kepada Syami. Hui. Yang terus meluru melakukan tugasan Syafiq Ismail. Syafiq Ismail. Masih lagi Syafiq. Wih, baik. Helah gerak kaki dihantar kepada Syami. Umpanan kepada Nick Sharif. Percubaan daripada Nick Sharif. Oh, Nick Sharif. Tayang bagaimana pergerakan daripada Syami dan percubaan daripada Nick. Cantik Kali. Gameplay Ganu. Gunakan kaki kiri beliau. 6 Teven untuk Penang. 6 Teven. Mendapatkan rakan tetapi Saimi Husin. Melakukan satu terpaan penting. Penang. Untuk menafikan situasi itu. Lihat bagaimana hantaran dari. Nampak macam tak berapa nak tajam lah dekat depan pintu gawang gol. Tak banyak aku rasa orang kata apa? Percubaan-percubaan yang berbahaya kan daripada pasukan Penang. Di Stadium Sultan Mizan. Sudah tamat perlawanan. Tahniah TFC. Alright, itu dia serba sedikit highlight perlawanan di antara kedua-dua pasukan. Kalau aku tengok game ni tadi, banyak peluang di antara kedua-dua pasukan. Tapi itulah hanya satu jaringan saja yang terhasil untuk game yang pertama ni. Dan keputusan di venue yang lain, Kedah benam pasukan TFC 2 dengan jaringan 1-0. So next game, hari Jumaat ni jam 9 malam. Siapa menang angkat piala pertemuan di antara pasukan Terengganu bertemu dengan pasukan Kedah. Game base ni, geng. So, good luck untuk kedua-dua pasukan. Untuk video pada kali ni, aku rasa cukup sampai di sini saja. Kalau kata korang suka dengan video ni, korang like, share and subscribe channel Bola Alik. So, jumpa lagi. Assalamualaikum.